Okay guys, untuk Ford Mustang facelift, kami kasi more sport, kita ada pelbagai barang-barang especially for Ford Mustang model. Tak kisahlah model korang 2015, 2016 pre-facelift or 2019 dan 2020 facelift, tak ada masalah. Dekat sini kami ada pelbagai sesi-sesi menarik especially for Ford Mustang. So dekat depan korang sekarang ni adalah Ford Mustang EcoBoost 2.3 EcoBoost Mustang facelift warna putih. So kereta ni baru saja keluar daripada showroom, terus fly ke City Motorsport Bandar Zawi. Datang pula tanya Wan, bang, barang apa ada? Ha, kita racun dah satu kali. Kita racun. Barang ni ada, barang tu ada, barang ni ada, barang tu ada. Harga berbaloi. Ha, saya bagi diskaun lagi. Memang terbaik. Dah pasang semua dah. Senang kita meracun. So guys, so apa yang kita dah pasang? So firstly kita dah pasang front lip carbon fiber. Sendiri front lip carbon fiber. Carbon fiber original carbon untuk Ford Mustang facelift. So korang boleh tengok memang sangat-sangat lawa. Seterusnya ni dia side mirror, side mirror carbon fiber. Side mirror ni kita ada dua jenis. Kita ada stick type, kita ada replacement type. So replacement type masuk macam ni lah, dia tukar seketul original cover, customer boleh simpan buat pedoman. Satu lagi ada stick. So ni customer ni boleh memilih replacement lah. Kita tukar seketul original carbon ni. Bau pun bau-bau carbon tu. Jangan main, bau mahal. Lepas tu, side skirt. So ni adalah side skirt lip pun carbon fiber juga untuk Ford Mustang facelift. So ni adalah type replacement eh. Original punya side skirt kita cabut. Kita cabut, so kita plug and play side skirt ni lah. Sekali satu set. Lepas tu, baru sikit kita racun. Mesti kita tambah lagi. Seterusnya tak lekang di zaman. Tak lekang di zaman. Kalau Ford Mustang dah pasang CD carbon, tak pasang side window lover. So this GT500 side window lovers carbon fiber. Jadi kita panggil side window lovers lah nama dia. Side window lovers carbon fiber. So memang original carbon juga. Kita pergi bagi belakang. So ni adalah GT350 spoiler. Tahu tinggal dalam ABS lah. Customer cat warna putih. Cat warna putih. Kalau korang nak carbon fiber pun kita ada juga. Pun kita ada pattern macam ni. Carbon fiber or GT350 spoiler. The main point yang garang dia dekat bahagian belakang. Rear diffuser carbon fiber full set. So actually untuk exhaust ni customer kena buat double tip eh. So selepas ni kita akan sebab kamu hantar aku buat double tip. Double tip exhaust tip. So first ni korang nampak macam ni lah. Exhaust dia squeegee. Sebab ni 2.3 bukan 5.0. Kalau 5.0 dia datang 2 depan. Kalau 2.3 dah datang 1. So kena modification untuk tambah exhaust bagi 2 tip. So ni lah full set. Rear diffuser kita dah pasang. Seterusnya adalah petrol cap cover. So ni dia ada petrol cap cover. Cover minyak eh. Siapa yang tak tahu petrol cap cover ialah cover minyak. Cover minyak pun cover fiber. So guys, untuk Ford Mustang ni boleh dikatakan dalam 80% barang-barang carbon yang kita dah pasang dekat kereta customer ni. Satu lagi orang pasal lah, hal tu semua pengguna-pengguna owner-owner Mustang kat luar sana tu. Bila korang dapat kereta, jangan lupa pasang spoiler. Ramai Ford Mustang yang baru keluar kereta tak pasang spoiler. Tak pasang spoiler nampak macam potong Saga. Saga bukan Saga FLX, Saga yang lama lagi tu. Lepas tu next dekat bagian dalam steering guys. So korang bayangkan Ford Mustang ni kereta mahal, kereta konti, tiba-tiba steering dia halus je, kecil je. Tak percaya kau korang punya yang belum tukar steering tu, korang bawa 200 sibuk tak masuk kan. Okey, lepas tu biasalah gangguan di mana-mana. So steering kecil, bila korang bawa 200 tu, so korang punya steering akan lari sikit. Sebab tu kita suggest tukar rev meter steering wheel carbon fiber. So jom kita masuk dalam, kita tengok steering. Dah katanya ni kereta 2.3 EcoBoost. Janganlah tanya bunyi exhaust, tak ada bunyi exhaust. Ini 2.3 EcoBoost. Nak bunyi exhaust kena buat 64 lah. Kejap lagi dia buat exhaust kan? Oh, kejap lagi dia buat exhaust. Full system. Oh, full system. Baru bagus, baru orang bagi Mustang. 2.3 ni bukan apa. 2.3 ni yang kekurangan je dia bagi sisi lah. Lepas tu exhaust tak ada bunyi. So kemainkan 2.3 ni mesti akan buat exhaust lah. Kalau buat exhaust tu memang badu. So kat dalam kereta sekarang ni, inilah yang Wan cerita tadi. Rev meter steering wheel Rev meter steering wheel carbon fiber. So ni lah dia. So ni lah interior dalam. Interior dalam, dekat sini korang akan dapat RPM dan KMH.
So ni lah bentuk dia, rev meter carbon fiber steering wheel. So ni carbon fiber, suka tengok. So ni pemegang dia pun ada carbon. Full set lah. So apa pula function rev meter kat atas ni? So jom aku tunjukkan function dia. So bila korang tekan signal, so dia akan menyala lampu. Korang nampak? So ini menyala lampu. Lepas tu bila korang pusing ke belakangan, dia akan apa tau? Badan merah tu balancing light. Pusing, so nampak tu balancing lights. Lepas tu bila korang rem, dia akan naik lampu kat sini lah. Macam tu. So tu antara kelebihan. Kelebihan satu lagi pula, dan steering ni dia besar tau. Dia besar, dia tebal. So dia punya design flat bottom kat bawah. Membuat kita sedap lah kita bawa. So dia lebih more stable. Stabil. Dia lebih stabil untuk pemanduan korang. So kalau korang bawa 200 tu, korang nak cilok masuk sam. So dia lebih stabil lah. So dia tak bergoyang-goyang macam original punya steering. So Udo yang bertanya, Wan, steering head beater ni original ke? Original. Steering kami ni adalah original steering wheel. So kita akan ambil tray in. Kita akan buat carbon fiber daripada original punya module, original punya steering. Sebab tu airbag dengan button so on ni semua pakai balik. So